Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini saya akan tunjukkan kepada cikgu-cikgu ataupun penyelaras VLE bagaimana cikgu nak kira KPI. KPI target ataupun KPI yang capai. KPI penggunaan VLE murid yang capai pada minggu tersebut. Okey, apa yang perlu kita buat ialah pertama sekali kita klik quick launch. Okey, di quick launch ni bagi admin dia ada analitik. Bagi log masuk sebagai cikgu dia tak ada lah analitik ni. Ini adalah untuk kegunaan admin sahaja. Okey, klik analitik. Okey, di bahagian ni kita ada user. Okey, kita klik user. Okey, all user, kita pilih kepada student. Klik student. Okey, kemudian tempoh masa kita ubah Tuesday. Okey, pilih tarikh. Okey, untuk minggu yang ketiga contohnya bermula pada hari Khamis. Okey. Januari 11. Januari sehingga tarikh 11 Januari hingga 17. Okey. Dalam tempoh seminggu kan, 11 hari Khamis hingga 17 untuk minggu yang ketiga. Okey, kita pun klik okey. Dia akan filter lah dalam tempoh seminggu tersebut. Okey, kemudian kita klik setting. Ini setting. Dan kita export filter data to CSV. Klik. Dia akan bagi kepada kita satu data. Okey, kita buka data ni. Okey, ini data yang telah kita download tadi, kita export. Okey, di sini kita masukkan minute, MINIT, minute untuk mendapatkan data yang murid capai ataupun tidak, pengiraan dia kena lebih ataupun sama dengan 5 minit. Jadi data saat ni kita akan tukar kepada minit. Okey, ini purata. Kita ambil jumlah keseluruhan dalam tempoh seminggu sama dengan 6 kotak ni bahagi dengan 60. Maknanya 60 saat kita tukar. Dia jadi minit. Okey, double click dan dia ada data sehingga ke bawah lah. Okey, untuk memudahkan kita pivot data tersebut, ni kita buat status. Okey. Statusnya terdiri daripada kosong untuk gagal dan 5 minit ke atas untuk lulus. Okey. Kita klik bahagian sini. Pergi function untuk dapatkan VLOOKUP, klik function dan kita ambil VLOOKUP. Kalau tak ada, kita type lah VLOOKUP dan kita klik go. Ok, ni VLOOKUP dia ada sini dan kita klik ok. Ok, value yang kita nak kira berada di sebelah kanan. Kita klik kotak ni sebelah kanan, kemudian kita klik di bahagian table array ni berada di sini. Okey. Okey, dan yang ini kita masukkan tanda duit ataupun effort. Yang ini pun sama effort. Kemudian ni kita masukkan 2 digit dan sini kita masukkan true. TRU. True. Okey. Kotak sebelah.
Okey, jadi dia berada di kotak sebelah untuk dibaca minit dan grade dah lulus ataupun gagal dan seterusnya lah. Okey, kita klik OK. Okey, dan kita double click di bahagian ni. Okey, kita dapat dah yang lulus dan gagal. Sekarang kita nak tahu jumlah murid yang lulus dan gagal. Jadi kita highlight semua ni dan kita gunakan insert. Klik insert. Kita gunakan pivot table. Kita klik pivot table dan di sini kita ada butang OK. Okey, sekarang kita nak tahu jumlah murid yang gagal dan lulus. Jadi kita klik status. Dan status letak di bahagian value. Ni kita boleh tukar eh. Value period ni. Okey, count, sum, average dan sebagainya. Jadi kita nak count. Okey. Jadi kita dah ada murid yang lulus seramai 216. Okey, kita nak tahu jumlah murid. Okey, kita perlu tahu ni data ni jumlah murid berapa. Okey, jumlah murid keseluruhan dalam kelas ataupun di sekolah kita. Okey, kita pergi bahagian tadi login, ni login by profile. Kita klik login by profile dan kita turun ke bawah, lihat student ada total user sebanyak 662. Okey. Jadi kita buat sini 662. Okey. Berapa peratus KPI dia ataupun kita nak tahu target. Target murid kita yang perlu capai. Okey, untuk makluman cikgu-cikgu, target yang ditetapkan pada minggu ketiga ialah 26.241%. Okey, saya tukar semula 26.241%. Jadi murid targetnya ialah seramai, target sama dengan murid, jumlah murid darab dengan peratus. Enter. Jadi murid target ialah seramai 174. Dan berapa murid kita yang capai KPI ataupun sekolah kita capai KPI? Peratus capai KPI ni. Eh? Okay, peratus capai KPI ialah jumlah murid lulus KPI bahagi dengan target sama dengan jumlah murid lulus ataupun capai KPI bahagi dengan slash dan target 174. Klik dan enter. Okay, dan kita masukkan peratus. Okay, saya besarkan sikit. Jadi untuk minggu ketiga sekolah cikgu dapat ataupun capai KPI ialah sebanyak 123.4%. Jadi yang ni cikgu kena tahu berapa peratus pada minggu yang kita kira. Untuk minggu pertama, kedua, ketiga, KPI yang diletakkan dalam dashboard ialah 26.241% daripada jumlah murid. Okey, sekian. Terima kasih.